Eh, hey, tadi era. Ini tadi saya ini era. Ana Indra Nagar karma light pannunga konja. Ana Vadavalangulam Murattur vaanga na. Idarku aduthe Vadavalangulam Murattur. Ana Vadavalangulam Murattur. Ana ipo arivichachana 30 second la irukkanumna Vadavalangulam Murattur. Tayar padikkana. Murattur P Vadavalangulam Murattur P. Ivattu nirathara kadaisi 4 nimidangal. Red parva kanari Kadai semua ini menanggal. Ibu atau murid beriya. Kadai semua ini menanggal. Terakhir, pertama itu. Raga tau, one point berpanggilan. Terakhir, berpanggilan. Berpanggil itu ke terakhir. Yerra. Time out kotta gulam.